Untuk mengetahui lebih lanjut tentang maklumat di lokasi-lokasi lain, kita terus saja bersama rakan di Gombak bersama Fahana. Silakan. Rasmi undi Parlimen P098 Gombak iaitu di Sekolah Menengah Kebangsaan Sungai Pusu bagi mengikuti perkembangan terkini keputusan rasmi Parlimen Gombak. Untuk makluman, Parlimen Gombak menyaksikan pertemuan lima penjuru antara calon BN Datuk Megat Zulkarnain Omardin, calon PN Datuk Seri Muhammad Azmin Ali, calon PH Datuk Seri Amiruddin Syahri, calon Pejuang Datuk Aziz Mat Tahir dan juga calon bebas Irsenior Zulkifli Ahmad. Proses pengiraan undi di sini diketuai Pegawai Pengurus Pilihan Raya Gombak iaitu Puan Nur Azlina Abdul Aziz. Dan statistik sehingga pukul 6 petang tadi sebanyak 76.8% daripada 206,744 pengundi berdaftar bagi Parlimen P098 Gombak telah mengundi hari ini. Empat peti undi awal tiba di SMK Sungai Pusu ini pada pukul 4 petang tadi, manakala peti undi biasa yang pertama tiba pada pukul 8.30 malam tadi. Jadi sama-sama kita saksikan keputusan tidak rasmi bagi Parlimen P098 Gombak setakat ini, iaitu calon Pakatan Harapan Datuk Seri Amiruddin Syahri mendahului dengan 6,568 undi dengan majoriti 2,812, manakala Perikatan Nasional 3,756 undi, Pejuang 119, Bebas 34 dan Barisan Nasional 2,228. Untuk makluman, pada PRU 14, Parlimen P098 Gombak ini disandang oleh Datuk Seri Muhammad Azmin Ali dengan majoriti 48,721 undi. Dan sebanyak 49 pusat pengundian dibuka di Parlimen Gombak pukul 8 pagi hingga 6 petang tadi, melibatkan sebanyak 350 peti undi. Dan daripada 350 peti undi, sebanyak 33 peti undi telah tiba di SMK Sungai Pusu ini. Jadi perkembangan mengenai keputusan Parlimen P098 Gombak akan saya bawakan dari semasa ke semasa. Yang sahih di RTM #MyPRU15.